JKT akan membawa sentuhan kasih kepada penduduk bandaraya Ipoh dengan menyalurkan beberapa peruntukan untuk baik pulih, menaik taraf dan mengindahkan kawasan terbabit bagi mempertingkatkan keselesaan, keselamatan dan kesejahteraan penduduk. Saya ingin mengumumkan 6 projek untuk Ipoh. Yang pertama, peruntukan sebanyak RM1 juta untuk menaik taraf infrastruktur di Pasar Awam Kampung Simi. Yang kedua, peruntukan sebanyak RM800,000 untuk naik taraf jalan termasuk kerja-kerja pelebaran di persialan lapangan Cyber 1 Bandar Seri Botani, Dun Simpang Pulai. Yang ketiga, peruntukan sebanyak RM600,000 untuk menggantikan gata penghadam haba termasuk juga mungkin bumbung atas kerja-kerja dengan dan kerja-kerja berkaitan di dataran niaga Taman Cempaka. Yang keempat, peruntukan sebanyak RM820,000 untuk naik taraf jalan termasuk kerja-kerja berkaitan di Jalan Sungai Pari Buntung. Yang kelima, peruntukan sebanyak RM120,000 untuk membina longkang baru dan kerja-kerja berkaitan di Lorong IZ Buntung. Yang keenam, peruntukan sebanyak RM145,000 untuk naik taraf jalan dan lain-lain kerja berkaitan termasuk menurap semula jalan raya yang sedia ada di Rumah Pangsa First Garden Siribin.